buat steyim. Pada ayat yang ke-29, ثم الله تعالى sebut, ثم ليقضوا تفثهم. Kemudian mereka menghilangkan kotoran yang ada pada badan mereka. يقضوا bermaksud Eh uh, menghilangkan kotoran yang ada pada badan mereka iaitu menghilangkan semua najis-najis perjalanan mengerjakan haji ini jauh pada ketika itu jauh dan adalah keadaan mungkin para hujaj hujaj ini maknanya hak mengerjakan haji itu dalam keadaan kotor dan tidak dapat membersihkan diri dengan sempurna semasa perjalanan ke Mekah maka hendaklah dia membersihkan sebelum daripada masuk mengerjakan haji ataupun lebih tepat lagi sebelum daripada mereka pakai ihram dan berniat ihram untuk melaksanakan ibadah haji kerana nak masuk ke Mekah ni dia ada miqat dia sendiri miqat ini maknanya tempat berniat haji tu tempat niat haji dia ada Zul Hulaifah dia ada Ya lam-lam ya ada belah mari dengan daripada Iraq ni dia ada miqat apa ni orang panggil jirana aa, dan beberapa tempat lagi yang disebut sebagai miqat miqat ini maknanya di situlah tempat untuk orang berniat ihram bila dia pakai ihram maka dia telah berada dalam keadaan pantang larang dalam ihram dia tidak boleh Muti rambut Dia tak boleh bercakap benda-benda yang mengaruk Dan perkara-perkara yang boleh mendatangkan Dia kena bayar dam Jikalau dia terbatal Ataupun buat benda-benda yang haram Di dalam ihram tersebut Hikmahnya apabila Allah Subhanahu Taala buat begitu adalah untuk dia taat kepada perintah Allah Subhanahu Taala dalam keadaan beberapa perkara dan haji ni terbahagi pada beberapa perkara lah itu haji tamatta haji kiran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk dalam keadaan berihram daripada Madinah dan nabi sallallahu alaihi wasallam duduk sehinggalah mabit di Mina pada peringkat awalnya nabi akan duduk pada 8 Zulhijjah bergerak ke Arafah pada 9 Zulhijjah dan juga wukuf di Arafah pada 9 Zulhijjah dan lepas pada itu Nabi pun bermalam di Muzdalifah sementara untuk melontar di Mina. Semua itu kita kena mengaji dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan ibadah haji. Jadi saya sebut secara sepintas lalu dan Hikmah daripada haji ini banyak perkara yang kita akan sebutkan nanti insyaAllah. Menghilangkan kotoran. Pendapat lain daripada Ali Ibn Abi Talhah meriwayatkan daripada Ibn Abbas. Bahawa uh, makna membersihkan di sini itu melepaskan ihram dengan bercukur. Juga maknanya begitu. Iaitu memakai pakaian biasa selepas daripada menunaikan ibadah haji. Jadi, sebelum daripada haji itu pun kena bersih lepas daripada haji untuk melepaskan ihram itu dengan cara ber, bercukur dan dalam masa itu pun kena jaga tanggungjawab kita sebagai Islam kerana Islam ini membentikan kebersihan maka kena jaga kebersihan juga wal yufu nudhurahum dan hendaklah kamu menyempurnakan nazar-nazar mereka kalimah wal yufu ni adalah menyempurnakan memenuhi nazar kata Ali bin Abi Talha uh, meriwayatkan daripada Ibnu Abbas bahawa Allah kamu orang yang bersangkutan menyembelih korban yang dinazarkan itu korban nazar kena sempurnakan juga bermaksud menyempurnakan manasik haji itu sendiri uh, kerana semua orang yang telah memasuki haji lalu diharuskan tawaf sa'i di antara safa marwah wukuf di arafah bermalam di Muzdalifah dan melempar batu di Jumrah sebagaimana yang telah disebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal yatawafu bil baitil atiq dan hendaklah mereka melakukan tawaf sekeliling rumah yang tua itu. Al baitil atiq maknanya rumah yang suci daripada awal. Rumah suatu yang disucikan daripada dulu lagi daripada zaman berzaman yang memang Allah Ta'ala pilih tempat itu tempat yang disucikan juga membawa maksud bahawa tempat yang lama lama dan Kaabah tu mempunyai nilaian yang boleh kata rumah yang paling lama lah. kekal sampai ke hari ini dihormati sampai ke sekarang dan dikunjungi oleh manusia dikunjungi oleh manusia bukan barang purba ni lama-lama ni bukan makna barang purba, tidak tapi keberkatan itu daripada dulu sampai ke sekarang masih lagi melekat pada Kaabah itu sendiri itu perbincangan pada ayat yang ke-29 pada ayat yang ke-30 hingga ayat 33 ni, kalau kita tengok ada perbicaraan berkenaan dengan empat tajuk situ. ayat 30 memberi perhatian dan menganggap besar larangan Allah Ta'ala itu dan hapuskan apa yang Allah Ta'ala saat hapuskan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tunaikan segala sumpah dan nazar ayat 28-29 yang kita baca tadi ayat nombor empatnya jangan menyembelih kepada selain daripada Allah Ta'ala ayat nombor 30 dan ayat kelimanya penyembelihan atau persembahan hanya kepada Allah ayat 33. Baik kita pergi satu-satu. Yang ke-30. Zalika demikianlah. Maka begitulah Allah Taala beri pengajaran kepada kita bagaimana mengerjakan haji dan amalan-amalan yang bersangkutan dengan haji. Lalu kita baca semua tu. Wa may yu'azzim hurumatillahi fahuwa khairul lah. Dan barang siapa yang mengagungkan apa-apa yang terhormat di sisi Allah maka adalah lebih baik bagi sisi Tuhannya. <tuh> Baik. Mereka yang dapat kebaikan ni mereka membesarkan perkara-perkara ya Allah telah pilih. Allah telah pilih. Hmm. Maknanya wa may yu'azzim hurumat barang siapa yang mengagungkan perkara-perkara yang hurumat. Hurumat ni mana benda yang dihormati? Haram maksudnya haram ni kebiasa kita kata haram yang dilarang lah. Tapi haram di sini makna dia perkara-perkara yang perlu dihormati dalam mengerjakan ibadah Haji ni Baitullah tawaf dan sebagainya. Maka dia tu lebih baik baginya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. wa wah, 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 telah dihalalkan bagi kamu semua binatang ternakan kecuali diterangkan kepada kamu keharamannya. Ini binatang, ternak semua boleh makan semasa mengerjakan haji kecuali binatang-binatang yang -binatang diharamkan sebelum ini. Ya perkara ini boleh kita tengoklah suratul an'am. Kerana Arab jahiliyah ini dia seolah-olah mengharamkan ada apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kefahaman syirik yang mereka ada hasil daripada syirik mereka kepada Allah Azza wa Jalla teruknya dia punya kefahaman syirik kepada Allah Azza wa Jalla ni sehingga kan mereka sanggup mengharamkan apa benda yang dihalalkan oleh Allah Azza wa Jalla baik fajtani burrajis min al-authan maka jauhilah oleh al-authan berhala-berhala itu berhala-berhala yang dibuat dengan batu yang lama-lama dipuja dipandang mulia maka berhala itu authan benda yang tidak patut kamu puja dan benda yang memang tak patut untuk kamu hormati. Wajtanibu qawla zur dan jauhilah perkataan yang berdusta. Berdusta, ya ini amalan jahiliahnya, mereka apabila orang mari haji tempat mereka ini, mereka akan bercerita. Bercerita berkenaan dengan kelebihan berhala tersebut. Begini, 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 padahal benda itu, tu, benda yang dusta, yang tidak sama sekali dimasukkan ke dalam apa yang disebut sebagai syariat Nabi Ibrahim. Baik. Sekarang ni kita tengok hikmah daripada ibadah haji. Sebab kita akan masuk pada ayat yang ke-31 ni. Ayat 31 ni ayat tauhid dan penjelasan tentang syirik. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala membuat satu perbandingan berkenaan dengan syirik ini. Dan perbandingan ni kalau kita tengok ayat ni ni uh, hunafa alillahi ghairu musyrikin bih satu wa man yusyrik billahi fa ka annama kharra minas sama barang siapa mensekutukan Allah maka seolah-olah dia jatuh daripada langit ayat ni ni ada perbahasan dalam tafsir orientalis tafsir daripada orientalis yang mengatakan bahawa Quran sebut benda tak logik dia. Ada. Mana ada orang jatuh dari langit? Mana ada orang jatuh dari langit? Itu perbahasa orientalis tu. Ya, perbahasa orientalis. Lalu sebenarnya dia tak faham bahasa Quran tu sendiri. Sebab tu dia sebut gitu. Nanti kita akan jawab lepas ni. Banyak jawapan saya ni, banyak kalau nak kira. Kita sebut satu-satu supaya tak pening. Kita habis bab haji dulu. Hikmah kepada haji ni dulu sebelum daripada kita masuk ayat nombor 30 tu. Saya ambil daripada tulisan Syekh Abdul Aziz bin Bas bin Bas seorang ulama besar di Saudi. Dia menulis berkenaan dengan hikmah daripada ibadah haji. Yang pertama sekali dia kata ibadah haji ini mengajar manusia supaya taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh kita lihat semasa seseorang itu memakai ihram orang itu pakai ihram baik, apabila dia pakai ihram ada pantang larang di dalam ihram yang tidak boleh sama sekali dia lakukan bersetubuh dengan isteri ke, nak mencabuk, ke, nak bunuh binatang, nak memburu, semua tak boleh tu pantang larang ihram kalau dia langgar pantang larang tu akan dikenakan dam lalu dia nampak ha, bila dia langgar dam dam ni memang habis duit dalam poket Elah, bukan haji, waktu lebar, waktu lah bukan dah haji yang tu lebar duk main tu itu dam lain dah ha, ni dam betul duit kena duit Malaysia kau kambing dan sebagainya baik kata Syekh bin Bas dia kata begitu juga manusia yang hidup sehari-hari ni di dalam peraturan Allah subhanahu wa ta'ala kalau manusia boleh jaga dalam masa di ihram tu patan larang Allah, kenapa manusia tak boleh jaga patan larang yang bersifat umum lagi ya Allah Taala per yang menjadi peraturan untuk dihidup di atas muka bumi ini Tak boleh syirik pada Allah Taala, tak boleh derhaka pada kedua ibu bapa. Dan peraturan-peraturan lain. Kalau dalam haji tu dia boleh tahan nafsu dia daripada melanggar segala patang larang dalam ihram kenapa dia tak boleh untuk tahan nafsu dia untuk melanggar patah larang dari luar daripada ihram bersifat umum patah larang tersebut kenapa tak boleh ha, ini adalah benda yang dipersoalkan jadi pakai ihram tu sendiri kita duduklah rasa, rasa nak buat ni tak boleh nak buat ni tak boleh begitulah ada benda yang dibolehkan semasa biasa dan ada benda yang tidak dibolehkan semasa ihram masa ihram tidur dengan bini tak boleh nak bersetubuh dengan bini tak boleh dalam ihram kalau masa biasa boleh tak ada masalah Dah masa tu lah dia dia mari perasaan tu sebab tu orang pergi umrah dengan saya saya tak bagi mula-mula sampai ke Mekah tu kita pergi masa sekejap je kalau bilik berdua tu ah, suami jangan naik lagi biar isteri naik dulu sebab pernah berlaku. Masa ihram ni dia panggil sensor dia tu kuat sikit. Nak banis sebelum ihram tu boleh faham tak? Kan? <laughs> Sebab masa tu syaitan kata, ah, tak apa, syaitan kata tak ada masalah. Syaitan masa tu walaupun duduk di Mekah dah. Syaitan tak besar lagi. <laughs> Jadi kita tak galakkan. Sampai-sampai rehat dia kurang lagi nak pergi tandas apa lah, tu. Kita buat umrah, kalau umrah tawaf yang wajib ketika mana masuk dalam mesil haram masuk ke tanah haram ini tak boleh nak cabut uput dan sebagainya banyak lagi lah larangan-larangan yang lain bagi lelaki tak boleh tutup kepala tak boleh tutup kepala tak boleh cabut janggut, tak cabut bulu dan sebagainya itu satu benda yang kita kata patang larang yang sengaja Allah Ta'ala buat begitu nak suruh nak didik manusia supaya manusia kena ikut peraturan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana di luar daripada ihram itu. Baik. Itu yang pertama kata Syekh bin Bas. Yang keduanya hasil daripada ibadah haji ini manusia diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jikalau ini haji mabrur. Itu an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al umratul umrah kafaratun lima bainahuma mabrur laisa lahu laisa lahu jazaa'u illa hadis ini daripada rawahul bukhari wa muslim daripada abu hurairah radhiyallahu an ala umrah illa umrah satu umrah sampai satu umrah yang lain adalah sebagai penghapus dosa dan antara keduanya tidak ada balasan bagi haji mabrur kecuali surga jadi bagaimana haji mabrur itu dihurai oleh hadis-hadis yang lain Atau al Quran sendiri man farada al-hajj fa la rafasa wa la fusuqa wa la hajj disebut oleh Nabi SAW man Abu Hurairah kata aku mendengar daripada Nabi SAW Nabi bersabda barang siapa yang berhaji di Baitullah kerana Allah kerana Allah bukan kerana dia ada duit bukan kerana kalau ada duit boleh pergi haji tidak kerana Allah asbab je duit itu Kan ada orang yang tak ada duit pun boleh pergi haji. Apa Perdana Menteri dulu hantar tu haji at eh, 1MDB tu. Nah, ha lah, ramai orang, orang tak ada duit tapi dia boleh pergi haji juga. Alhamdulillah lah. Ada orang yang memang kalau dia kumpul duit tak dapat pergi haji daripada muda sampai ketua sebab apa? Ha, oh, dia buka kerja kerajaan, dia buka pencin, dia buka apa? Dia nelayan. Tapi Allah Ta'ala hantar dia. Ada anak saudara dia kaya, Allah anak saudara dia hantar dia. Dia haji dia. Jadi orang yang ada duit sekarang sendiri pun, ada jet peribadi ke ada helikopter sendiri pun tak boleh juga. Kalau Allah Taala tak izin. Semua orang lulus, semua visa, semua sekali lagi sampai pada tak lulus. Sangkut kat mana tak tahu. Tak lagi haji paksa dah orang lain boleh pergi. Visa furada dia panggil visa tambahan. Nak orang lain boleh. Gigi gigi. Sampai dia tak lulus. Ha, sakit kepala juga. Bermakna ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu taala. Maka tidak ada balasan kecuali haji mabrur. Tadi sebut man hajja, Nabi sebut daripada Abu Hurairah man hajja falam yarfuth walam yaf walam ya walam yafsuq raja'a kayaumin waladhu ummuhu. Barang siapa Nabi sebut Barang siapa yang menunaikan haji ke Baitullah kerana Allah tidak melakukan cakap yang kotor dan tidak melakukan kefasikan nescaya ia kembali dia kembali seperti hari yang dilahirkan oleh ibunya nah, ini penting nih untuk orang yang pergi haji bukan sahaja nak digelarkan dia tu haji tidak, tak payah gelar, tak apalah haji biar Allah Ta'ala saja letak haji pada kita. Ni pergi di Mekah orang tak panggil haji muka Allah, masam. <laughs> biasa duk panggil biasa je. Pergi haji orang tak panggil haji ke dia, Allah marah kawan tu. Dia kata aku habis piti puluh-puluh ribu pergi haji. Nak dapat title haji tu. Nah, tak penting pun haji tu tak penting. Biar Allah sahaja yang meletakkan haji kepada kita. Tak penting. Kerana hak lebih penting lagi dia pergi dengan tidak ada rafas. Ucapan kotor, fusuk dan kemaksiatan. Bukan masa pergi haji saja. Masa balik daripada haji pun begitu. Hatta dia balik daripada haji. Bercakap kotor pun tidak, maksiat pun tidak dan segala benda yang dia dapat daripada haji dia tu dia buat balik apa benda buat balik apa? Balik buah kurma aizam zam, zam ke? Tidak. Perangai-perangai yang baik. Dia pergi haji tu seolah-olah dia tu bersih. Nabi kata seolah-olah dia keluar daripada perut mak dia. Baru lahir. Maka dia kena sambung amalan-amalan yang baik ketika mana duduk di Malaysia. Ni. Dia kena mari masjid. Dia kena cari ilmu. Dia kena apa semua sekali. Ni haji-haji buat dah kuliah-kuliah. Betul -kuliah, mari ilmu. Betul cari. Duduk-duk main kedai mak janda lagi. Oh, penat lagu ni. <laughs> Ha penat lagu ni dah. Ha haji haji dah. Tak cukup dengan haji tu haji dam pula sini. Dua tiga kali haji duduk buang masa, duduk atas wakaf tak ada kerja lain. Maka benda-benda ni semua boleh. Boleh. Seseorang tu ditarik semula title haji mabrur Ya Allah Taala bagi kepada dia. Hmm. sebab tu haji mabrur tu bermula daripada sebelum pergi haji lagi. Pergi tukar apa? Lepas tu duduk dalam waktu haji. Lepas tu siap semua melakukan ibadah haji. Balik Malaysia ni sambung lagi benda-benda baik tu. Untuk dapat title Al-Hajjul Mabrur. Haji yang mabrur. Besarnya nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Baik. Kata Syekh bin Baz lagi, dia kata. Orang yang pergi haji ni adalah seolah-olah dia menyerah segala-galanya kepada Allah Ta'ala boleh ingat seseorang itu kepada kematian Ha, kata dia. Macam mana boleh ingat pada kematian ni? aku cuba tengok. Orang duduk dalam ihram. Semua pakai putih belakang. Minyak warna apa pun putih. Walaki. Semua putih. Tak pakai apa pun dalam. Semua dalam pun tak boleh pakai. Soalnya Allah kita ni kena kaya kafan dah Dan kalau orang tu mati dalam ihram, dikafankan dengan ihram dia. Itu hukum faikah ni. Dikafan dengan ihram tidak ditutup kepala tu kalau orang mati. Ha, kita biasa tengok kan, di masih Haram tu, bagaimana mana orang yang meninggal dalam keadaan ihram, tak ditutup kepala dia sebab dia berada dalam keadaan ihram. Nak beritahu bahawa manusia tu ketika mana dia pergi haji, tak kira kamu ni ketua negara ke siapa-siapa, semua sekali kena ikut arahan aku. Sembilan hari bulan kena wukuf, lepas wukuf kena bermalam muzdalifah, lepas tu kena melontar jamrah, tiga jamrah tak kira lah siapa-siapa sekalipun untuk mendapat haji yang mampu mungkin undang-undang lain boleh manusia ubah atas muka dunia ni mungkin undang-undang lain manusia boleh ubah tapi undang-undang berkaitan dengan haji tempat tak boleh ubah masa tak boleh ubah 9 Zulhijjah wukuh 9 Zulhijjah tu tak kira hari apa 9 Zulhijjah tu mari hari Isnin pun hari Isnin tak boleh, tak kata hari Isnin tak boleh, kena buat hari Jumaat, tak boleh. Memang begitu. Sembilan Zulhijah hari Isnin. Tahun depan mungkin hari Rabu. Tahun depan sekali lagi mungkin hari Jumaat dia panggil sebagai Hajjul Akbar. Haji yang besar pada hari Jumaat. Kena ikut peraturan Allah. Maka manusia di atas muka dunia dalam peraturan Allah ingat kepada kematian manusia ni sama je diterik nyawa oleh Allah SWT sama Nyawa ni mesti diambil oleh Allah. Sebut kata nama manusia, mati tu tetap. Maka haji mengajar kepada kita mati. Semua benda-benda yang berharga, kita tak bawa pergi haji. Kita bawa hanyalah benda-benda yang penting semasa dalam perjalanan. Kereta kita baru beli pun kita tak bawa. Motor baru beli pun tak bawa. Rumah besar pun kita buat tak bawa. Rumah-rumah tak bawa. Bawa apa? Bawa kain ihram dua 3 lap atau baju dua 3 lap. Begitulah. Bawa jubah kain pelekat apa semua. Bekalan itu saja. Baju yang maha-maha pun tak bawa. Nak pergi jumpa dengan siapa. ini seolah-olah matilah. Bawa itu je berjumpa dengan Allah SWT. Bawa tubuh kita je berjumpa dengan Allah SWT. Mengajar kepada kita mati. Kalau dia tu pergi haji, dia tak ingat lagi bahawa dia tu akan mati. Maka dia mempunyai masalah. Hati dia tu ada masalah. Baik. Faedah daripada haji lagi, kata Syekh bin Baz boleh menguatkan kesatuan Islam kerana masing-masing mengira kasihatur rahim saling kenal mengenali. Ha, kita boleh tengok macam-macam bangsa, macam-macam orang. orang. kulit hitam, kulit putih, sawah matang ada belakang Hak tinggi, hak rendah, hak negro, Allahu akbar. Kada duk semayang melangkah kepala kita, kadang-kadang dia tepih kepala kita, kadang-kadang dia siku kita. Ha, kita boleh tengok. Semua tu menguji kesabaran kita. Bila tawaf, nak tawaf sama ada kita orang panggil uh, lepas pada melontar tu tak masuk dia panggil tahallu awal dia panggil tak ha, dia masuk ha huh. mau satu sesak orang kita boleh berjalanlah berkilo-kilo ha, mau tawah pula dengan keadaan orang yang ramainya masuk sesak semua tu menguji kesabaran kalau tak sabar satu hal dia ya haji ni habis ada bergaduh di sana, bergaduh dengan kawan tu, bergaduh dengan orang Arab, bergaduh dengan orang hitam. Yang kita ni sekat sekat bahu, sekat ketiup dia nak ya. bergaduh dengan dia, buat apa semua itu menguji kesabaran kita sebagai orang yang beriman adakah kita boleh sabar atau tidak dengan penentuan yang Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan kepada kita itu. baik, itu di antara hikmah daripada haji yang disebut oleh Syekh bin Baz dalam tulisannya yang ringkas ini dan dia kata orang yang pergi haji benda yang perlu banyak iaitu berzikir kepada Allah berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala khususnya pada hari Arafah dan dia berada pada tempat yang berkat dia berada pada tempat yang berkat masa yang berkat dan waktu yang berkat tiga perkara tempat berkat Baitullah masa yang berkat boleh pilih masa-masa yang penuh dengan keberkatan ha? masa seperti malam dan dia berada pada tempat yang berkat masa yang berkat waktu yang berkat pula waktu yang penuh dengan keberkatan itu pada hari Arafah dan sebagainya jadi tempat yang berkat dengan masa dengan waktu yang berkat kalau kita tidak ambil peluang untuk menadah tangan kepada Allah minta maka rugi sia-sia. Batu kalau kita pergi Mekah ke jangan duk banyak tidur di hotel sangat. Banyaklah tidur di Masjidil Haram. Banyaklah wukuf, banyaklah apa iktikaf di Masjidil Haram. Banyak tawaf di Masjidil Haram. Banyak sembahyang sunat di Masjidil Haram. Waktu sunat banyak kali di Masjidil Haram. Kenapa? Karena itu yang kita nak. Kita berada pada tempat yang berkat kita berada pada waktu yang berkat lalu kita jangan gebu, kita jangan lepaskan peluang kita kena gebuk peluang yang ada supaya berdoa banyak-banyak dengan Allah berzikir banyak-banyak Allah Subhanahu taala baik kita masuk pada ayat 31 tadi yang saya sebut ada penafsiran daripada orientalis tadi hmm. hmm. <coughs> baik. Allah Taala sebut, "Hunafa'a lillah ghaira musyrikin bih dengan ikhlas kepada Allah tidak mempersekutukan Allah ni sambungan daripada tadi sewaktu mengerjakan haji fokus hanyalah kepada Allah jangan duk sibuk benda lain dan jangan duk fikir benda lain jangan duk sembang benda lara masa sampai di Mekah fokus hanya kepada Allah Ta'ala kerana kita kena tahu sebelum pergi haji itu falsafah haji yang saya sebutkan tadi satu ibadah yang penuh dengan pengorbanan satu perjalanan yang jauh untuk sampai ke satu tempat yang penuh dengan keberkatan lalu di sana ada ujian yang banyak yang perlu kepada kesabaran semua tu kita kena tahu sebelum daripada kita pergi melaksanakan ibadah haji lagi belum sampai di Mekah lagi diri kita di Malaysia ni seolah-olah jiwa kita duduk di Mekah dah. Nak banyak bersabarnya. Nak banyak beristighfarnya, banyak berdoanya. Semua perkara-perkara tu kita kena buat. Hmm. Kerana apa? Karena kita kena fokus hanya pada Allah. Bukan ke Mekah fokus nak cari kayu kokak ke? Cari nak batu-batu akik Yaman ke? cari madu Yaman hak bahagia orang menikah ni dia cari madu hak menikah tu Yaman ada pakcik seorang tu mai bisik dengan saya ustaz orang kata di Mekah ni ada jual madu hak orang nak menikah tu dia kata dia tu umur dekat 70 dah <laughs> ha 70 dah umur nak cari madu menikah lagi saya boleh tahan orang tua kita kata dah nak menikah seorang lagi ke ajak-ajaknya begitu nak mari doa dia kata ni <laughs> patut Dah nikah ke lagi? Tak lagi. Dia kata hajat saya tak apa. Dia kata beli tak simpan. Dia kata simpan dulu. Ada masa kita makan lah. Itu <laughs> dia. Dia cari benda-benda lagi. Tapi tak salah nak cari. Tak ada masalah. Tapi fokus kita tu kepada Allah Ta'ala. Fokus kita kepada Allah Ta'ala. macam mana cari cari. Hajar Jahannam. Nama Hajar Jahannam. Tahu Hajar Jahannam ni apa dia? Yaman banyak lah. Batu. Batu dia macam batu dia macam gambir gitu, gambir Sarawak orang duk bersoho itulah. Ha, ya sohasoh apa macam manalah. Hajar Jahannam dia panggil. <laughs> Nama dah Jahannam. Dak, tapi orang orang kita dak cari benda begitu. Kita cari benda tak ada pasal-pasal. Allahu akbar. Kalau duduk duk berdoa lah masjid Al haram. Dia pergi masjid masa waktu lima waktu, dia pergi sembahyang, dia balik, dia sembahyang, dia balik. Allah tak panggil pergi Mekah lagu tu. Pergi Mekah duduk. Duduk balik mandi je. Duduk masjidil haram, semayang, tawah apa semua lepas tu. Duduk balik mandi, nak tidur, tidur masjidil haram tu. Bawa beg satu, letak beg, letak telefon apa dalam tu, masa tidur tu peluk telefon tu. Kalau oh, tidak hilang, Atau tak payah bawa telefon. Tak payah bawa telefon, pergi memang nak pergi ibadah, bukan nak pergi. Oh kita ni banyak ram kat kedai. Oh, ni kok kedah tu pergi beli situ, pergi beli sini macam-macam benda kita bawa balik. Pergi dua beg balik tu enam beg. Beranak habis beg-beg dia. Jadi fokus kepada Allah ada sebut hunafaillah. Fokus hanya kepada Allah tu tidak ada. Tidak ada. Dan benda ni akan mari dak terlibat dengan godaan syaitan. Benda tu akan mari. Syaitan akan goda macam-macam mana pun. Dia goda, goda, goda. Supaya fokus kita kepada rumah Allah, dan Baitullah itu tidak ada. Itu yang dia nak. Ha. Bismillah. Sebab tu kadang-kadang kita fikir juga Bismillah. orang pergi Mekah, pergi melawak letak if contoh kalau saya lah, saya tak tak berani juga nak sebut pergi ha, ni sekali ke ta'if tak berani juga sebab takut hilang fokus dia tu dia pergi banyak kali dah, dia dah kata tak ajar pergi gi. ta'if kali nak pergi ke ta'if dia tak ingat lah dia buat umrah tu sebab dua tiga kali dah dia pergi ha, nak pergi ke ta'if dia kata kali ni memang betul dia pergi ke ta'if dia pergi sungguh lah tapi dia duduk sampai di Mekah tu dia tak mau buat ibadah mana. Mai apa-apa saya ustaz mari dah tahun lepas dah kata anak bawa tahun ni mari dengan duit sendiri kalau tak lepas anak bawa tak pergi lagi ke ta'if kalau pergi ke ta'if ni dia bersungguh lah pergi ke ta'if, taif tu tapi hal masalah haram apa semua tu dia tak bersungguh sangat eh, itu bahaya itu bahaya bukan fokus kita ke situ tidak orang travel ni tak kira dia dia iklan lah mau nah, sebab apa nak laku travel dia ni nak cerita tak sah dia ikut dia lah kita ikut kita pergi tu niat kita betul-betul untuk imarah masjid haram besar tuan-tuan besar banyak benda-benda kita minta di Mekah ni Tuhan bagi banyak percayalah tapi tak di sini pun Tuhan bagi bagi tapi situ saya sebut tadi tempat berkat waktu berkat masa berkat kita berada pada tempat tu lagi-lagilah Allah Ta'ala nak dengar rayuan kita tiba-tiba kita pergi niat kita ke lain bukan niat untuk memakmurkan mari nak makmur masjid haram habis rugi saya saja duit habis tenaga habis Wa may yusyrik billahi fa kharra minas sama'. Ani. Barang siapa yang mempersekutukan mempersekutu Allah dengan sesuatu, maka ia seolah-olah jatuh daripada langit. Ha, macam mana ni? Jatuh daripada langit. Perumpamaan syirik yang manusia kena faham. Jatuh daripada langit. Fakhtala kemudian Fakh tafahu tair disambar oleh burung. Allah beri perumpamaan begini ni begini cerita dia. Kita kena tahu orang Arab dulu. Salah satu daripada pemikiran orang Arab dia nak hidup dalam keadaan kemuliaan dan dia nak mati dengan penuh kemuliaan. Dia nak hidup dalam keadaan mulia mulia daripada sudut harta jasa dia dan kalau boleh kalau dia mati dia nak orang tulis puisi yang indah-indah berkenaan dengan dia nah, itu budaya orang Arab maknanya matinya dikenang matinya di dikenang matinya disebut-sebut oleh orang nah, kalau boleh nama dia tu sendiri digantung di Baitullah Orang Arab ni dia dia hebat dengan puisi. Ha? Eh? Sebab tu bila habis saja melontar ibadah haji dia pada zaman jahiliah lagi, dia akan bertanding puisi. Puisi syair dia panggil, dia pokok syair buat dia, syair yang paling indah dan paling mantap sekali dia akan ambil gantung di Baitullah. Mulialah dia, memang mulia. Orang akan hormat pada dia, dia hiduplah keadaan kaya raya dan penuh kemuliaan. Kalau dia mati dia akan jadi mulia. Baik. Ayat ni nak beritahu semulia-mulia pun kamu tapi kalau kamu syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala hidup kamu tak ada guna. Tak ada guna macam mana? seolah jatuh ke langit. Bukan jatuh ke langit betul-betul ni, tidak. Pembayang sahaja. Seolah-olah kamu ni duduk atas, musuh duduk di bawah. Musuh dia di bawah kamu dia di atas ni sepatutnya menang kamu lah pada musuh sebab kamu di atas. Kamu nampak musuh di bawah. Tapi tidak. Allah Taala nak menghinakan kamu, kamu musuh tu naik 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 bila dia naik atas dia ni campak mayat kamu ke bawah. Maknanya kamu mati dalam keadaan kehinaan. Dah lah mayat tu kena campak daripada tempat yang tinggi. fatah tafahu at-tayy disambar oleh burung. Maknanya Mu mati ni tak ada orang buat syair pada kamu, mu mati tak ada orang bertangis sedih untuk kamu. Kamu mati tak ada guna apa-apa sebab mu mati syirik, seolah-olah mu mati burung sahaja dok makan mayat kamu. Tak ada orang nak tanam kamu, betapa hinanya kamu. Benda ni bagi orang Arab dah cukup terasa. Sebab saya sebut tadi, sebab hidup dia nak mulia dan nak mati dengan penuh kemuliaan orientalis tadi dia ambil ayat ni dia kata Quran sebut benda yang tak logik mana ada orang jatuh pada langit dia tak faham bahasa Arab bahasa Arabnya bila sebut begini depan musyriki Mekah maknanya jatuh daripada tempat yang tinggi mana mayat kamu ni sepatutnya orang tanam dengan betul orang menangis, orang meratap orang buat puisi, tapi tidak mayat orang ambil lepoh, bom, gitu tak ada orang bercara di bawah. Siapa nak makan? Burung je makan mayat kamu. Orang tak mau ambil tahu. Puisi tak ada. Orang puja tak ada. Kerana kamu buat benda syirik. Seolah-olah mau mati begitu. Itu makna dia. Hmm. Boleh faham ke tak tahu ni? Bila melibatkan bahasa begini ni, saya kena rujuk banyak tafsir-tafsir ulama yang nak menafsirkan supaya benda tu jadi tepat. Kalau kita nak tafsir kat bahasa Arab, ada di kalangan kita tak mengaji bahasa Arab jadi susah juga Dok main kokak kok galak kok, kok, lama-lama tak faham apa satu jadi kita kena tafsir budaya orang Arab tu sendiri yang kedua bahasa yang digunakan itu terlalu keji bagi orang Arab Allah siapa mati begitu yang teruk lagi au tahwi bihir rihi makan atau diterbangkan oleh angin kepada tempat yang jauh satu lagi perumpamaan digunakan bagi syirik seolah-olah tiup oleh angin yang kuat dalam tanah ataupun ditinggalkan begitu saja tak ada guna maknanya tubuh kamu ada hancur diti oleh hangin dimakan oleh binatang tak ada orang ambil tahu pun macam mana musyrik Mekah mau fikir gitu kalau musyrik pada Allah hmm. lalu dia pun fikir oh, begitu sekali syirik tu tak ada gunanya Ha, gosoknya syirik sampai sampai Allah Taala buat perumpamaan yang begitu teruk. Hmm. <tuh> Baik. Ayat nombor 32. "Dzalika wa man yu'azzimu sya'airil ila fa innaha min taqwal qulub." Demikianlah perintah Allah, barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah maka sesungguhnya itu timbul ketakwaan dalam hatinya. Zalika demikian itu. Kalimah zalika ni maknanya apa dia? Demikian itu. Maknanya apa? Maknanya jadi sekarang ni mu faham dah syirik tu apa. Ha gitu makna dia. Jadi sekarang ni faham dah buruknya syirik tu. Seolah-olah kamu tu di, bertempat humban yang tinggi, burung pun tak mau makan, dibawa oleh angin, tak ada kubur, tak ada apa, memapuh gitu je maknanya zalika kamu fahamlah buruknya syirik tu kotornya syirik tu oleh kerana kamu dah faham wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah maka sesungguhnya timbul ketakuan dalam hatinya baik syiar dalam agama ini, perkara-perkara yang apabila kita lihat kepada dia kita boleh ingat kepada Allah Subhanahu wa taala kalau kita bercakap dalam konteks haji ni maknanya minum zam-zam kita ingat pengorbanan macam mana hajar ditinggalkan dengan Ismail seorang isteri yang perlu kepada suami ditinggalkan oleh kerana Nabi Ibrahim ikut perintah Allah Subhanahu wa taala maka Allah taala tolong Allah Ta'ala suruh Jibril ambil tangan dia celup dalam tanah masuklah tanah buat keluar zam-zam mana -zam. bila minum air zam-zam ingat pengorbanan bila sa'i di antara sofa dengan marwah ingat pengorbanan hajar cari air bila melontar bila menyemelih binatang korban ingat pengorbanan Nabi Ismail yang gila untuk disemelih kerana perintah Allah Subhanahu Ta'ala semua itu adalah syair Allah syiar-syiar yang Allah Ta'ala buat jadi setiap perkara dalam haji ini merupakan syiar yang besar. Kesabaran, pengorbanan, keikhlasan. Itu semua dalam bab haji. Kesabaran, sabarnya Nabi Allah Ibrahim dia perjauh mari duduk situ nak tinggal anak isteri. Sabar, hajar pula sabarnya dia. Sabar betul-betul dia. Apa Allah Taala tolong dia. Begitu juga kesabaran, kesetiaan, setianya hajar duduk di situ setianya Ibrahim walaupun duduk situ tapi Allah Ta'ala suruh letak dia letak walaupun macam mana sekalipun nak berlaku diserah pada Allah Ta'ala kesabaran, pengorbanan pengorbanan yang paling besar sekali pengorbanan nak tinggal di situ tapi semua ni dibuat atas dasar perintah Allah Ta'ala dan syiar-syiar Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada di situ sampai ke sekarang ni semua apa yang dibuat dalam ibadah haji itu merupakan syiar yang ditinggalkan oleh Ibrahim Salam itu kehebatan Ibrahim hmm. Allahu Akbar sehinggalah seseorang itu semelih binatang korban ayat nombor 33 lakum fiha manafi'u ila ajalim musamma bagi kamu pada binatang-binatang hadiu al hadiu ni binatang-binatang ternak yang ini dikorbankan itu ada beberapa manfaat sampai kepada waktu yang tentukan binatang-binatang semelih ni boleh diambil manfaat ditunggang uh, ke Mekah sebelum daripada semelih tu diambil susu dia sebelum daripada semelih dan dibuat apa sahaja selagi mana benda itu tidak cacatkan binatang korban tersebut ini menjadi dalil yang boleh digunakan sampai ke sekarang ni bahawa uh, boleh menggunakan haiwan itu selagi mana sampai ma tidak sampai masuk untuk Disemelih dia maknanya kalau kita ambil seekor lembu, kita pera dia, kita ambil manfaat susu dia. Tak apa masa, kita semelih. Tak apa, boleh ambil. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, thumma mahilluha ila al-bayti al-atiq, kemudian tempat wajib, serta akhir menyembelihnya sampai ke Baitullah. Apabila selesai mengerjakan ibadah haji, maka semelihlah binatang. Tempat semelih binatang itu berdekatan dengan Baitullah, iaitu dalam tanah haram. Dalam tanah haram. Hmm. Um, masa dulu dulu di antara telaga zam-zam ni dengan baitullah tu ada situ tempat menyembelih katanya ada tempat menyembelih di, di kawasan masjid haram tu lah mazbah dia panggil mazbah nah, di antara mentah, mentah, di antara tempat menyembelih dan di kaabah di tengah-tengah tu -tengah ada telaga zam-zam maknanya tempat semelih tu belakang sikit ada telaga zam-zam mengikut riwayatnya kalau kita baca sejarah uh, jurhum yang mana dia uh, kambuh balik telaga zam-zam dia kambuh balik telaga zam-zam dia letak semua barang-barang berharga -barang barang tu dia, dia kambuh telaga zam-zam tak jumpa menyebabkan orang mari haji tu susah dapat air susah dapat air Zaman Datuk Nabi Abdul Muttalib. Maksud nak Nabi tak lahir lagi masa tu. Tapi cerita kalau kita buka sejarah Arab, sejarah Arab adalah cerita ni, kabilah Jurhum ni dia khianat sikit. Lalu Abdul Muttalib ni dia fikir macam mana orang nak bagi haji ni? Air main mana? Tak ada telaga Zamzam tak jumpa. Dia sandar. Dia duduk di Kaabah dia menyandar kita. Ha. Kita sekejap dia terlelak Bila dia terlelak tu Dalam Dia mimpi tak mimpi gitu Kali, kali, aku tu kata, kali Dia bangun Ah, dia kata nak kali mana dia kata. Kali apa, tak tahu Hari kedua dia duduk gitu juga Duduk fikir, seorang siapa dia Tidur, suruh kali juga Sampai kalah hari ketiga Hari ketiga dia bong, dia orang tu kata mu kena gali di antara Kaabah dengan tempat menyembelih di situ ada gagak hitam duk bermain situ. Ha mu gali situ dia kata. Jadi dia ni yakin dia bangun-bangun tak -bangun, gagak hitam duk main semua dia yakin. Dia panggil Abdullah. Dia panggil Abdullah. Masa tu Abdullah tu muda lagi dan anak dia Abdullah seorang je masa tu dia gali kom kom gali gali tiga hari ke apa-apa proses gali orang oh, kata Abdul Muttalib gali dia caya pada bisikan pada mimpi untuk gali benda yang tak sudah pakak-pakak duk kata ke dia <laughs> dia letih Abdul Muttalib sambil gali sambil bersyak, eh, sambil gali orang Arab memang gitu Orang Arab ni kalau dia naik unta cerita dan kalau buka sejarah Arab tahu dia naik unta dia akan baca syair. Syair hak dia baca tu mempengaruhi kelajuan unta tu. Ha, asdak juga. Maknanya kalau dia tan lagu danduk tu, oh, unta tu jalan laju boleh jadi. Kalau dia lagu slow-slow, Hopi slow, Ramli tu bukan unta tu jalan slow. Jadi termasuklah gali ni gali gong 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 katanya gepo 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 hok Mekah tu punya gong gong dok gali. Orang Mekah tak pandang lah. Sampailah dia gali-gali dia jumpa tanduk kijang emas. Yang kak. Ha, dia kata betul sini dia kata. Sebab apa? Sebab dia dulu dia, dia ingat cerita dulu dia kata sebelum pok-pok jurhum tu kambuh ni telaga Zamzam ni dia buang segala barangan Baitullah dalam telaga tu dia tak buat balik rumah dia sebab kita sebut lah kan dia takut nak balik sebab hak baik Allah dia tanam dalam tu dia kata betul dah boleh jadi dia mengadak ke baik Allah, dia kata ya Allah dia menazar Ibrahim dia, dia menazar kalau aku dia kata ada anak ramai ya Allah anak lelaki sudah lama dah kali dia kata dia letih dah ni letih dah Ya Allah dia kata kalau aku ni anak ramai, ya Allah berilah aku anak ramai. Kalau aku ada anak ramai dia kata, aku nak semelah seorang bagi kamu dia kata. Semelah anak. Dia punya menazal, dia bukan lembu. Melah kerbau semelah anak. Itu cerita dia lah, riwayat dia. Lepas tu gali-gali jumpa sungguh telaga bau keluar air zam-zam. Lai zam-zam, orang oh, Mekah kata, Abdul Muttalib, air zam-zam, apa kat bising? Malik kata, oh, dia kata, time gali, aku dua orang. Time jumpa, pakat dok mengaku. Kau ramah-ramah, mana boleh, dia nak jual lah kira. Tak sakit hati ni. Seorang so, kata, tak boleh. Tak boleh kita kena naik mahkamah. Naik mahkamah, menentukan siapa dia. Hak milik siapa. Naik mahkamah, kalah, Al-Mutalik. Sebab orang Mekah kata, ini bukan hak kamu. Inilah hak datuk nenek kita. Cuma dikambuh oleh orang. Kamu hanya gali dan jumpa semula. Benda ni dah ada dah. Hmm. Dah kena aku kena kembuh apa? Kamu, hakim kata Abdul Muttalib, kamu tak boleh. Ada tak ada hak atas zam. Cuma kamu kena jaga telaga zam-zam ni. Supaya jangan lagi dikambuh oleh kabilah lepas daripada ni. Ha, sebab itu di antara puak-puak uh, anak beranak Nabi Abdul Muttalib ni, tugas dia memberi minum telaga orang minum air zam-zam. Tak mari haji. Itu uh, tugas dia. Hak jaga kunci Kaabah tu orang lain. Bani Syaibah. Bani Abdul Muttalib, dia tukar beri minum orang mari haji. Habis cerita situ. Lepas tu, dia pun duduk-duduk anak dia ramah sungguh. Anak dia ramah. Al-Abbas, Abdul Muttalib, kan anak lelaki. Dia pun ingat balik. Dia kata, hey, aku pernah bernazah dengan Allah nak sembelih anak dia pun mesyuarat anak dia ayah pernah bernazar seorang anak aku nak sembelih anak nak pergi ke Tuhan masa-masa senyap senyap Abu Jahan sudah dah mana senyap <laughs> nah bahasa kata cabut undi undi cabut Abdullah naik nama Abdullah ayah Nabi naik nama Abdullah tiga kali Ah Abdul Muttalib sayangkan ke Abdullah sebab Abdullah paling baik sekali ayah Nabi ni. Dia paling baik. Kalau naik nama Abu Jahal ke lega pasal menata tu jahat. Nama Abdullah ni eh was macam mana. Ni jumpa hakim. Hakim kata begini. Tak lah sama masalah kalau mu tak mau sembelih segini. Kamu bila naik nama Abdullah kamu kena buih 100 ekor unta. Kamu cabut undi lagi naik nama Abdullah kena buih 10 ekor bila naik lagi, 10 ekor. Naik lagi, 10 ekor. Sapalah naik, nama unta. Baru mau berhenti. Baru kamu berhenti. Dia pun cabut undi, nak Abdullah. Dia bagi 10 ekor. Nama Abdullah, bagi 10 ekor. Apa 100 ekor, 10 kali. Baru naik nama unta kali ke-11. Tak jadi, Abdullah kena sembelih. Nah, ha, itu cerita. Nah, kita berhenti sekat tu lah. Banyak-banyak cerita tak boleh juga. Banyak lagi cerita tu, tapi dia kena iklan eh, sekejap lah, kalau habis cerita tu tak sedap lah nah, Allah kita sambung lagi apa yang disebutkan sebagai akum fiha manafi'u ila ajalim musamma summa mahilluha ila al-baytil al Insya Allah ayat 34 ni kita sambung pada kuliah kita yang akan datang aku lukau liha hadha wa astaghfirullahal azim li walakum wa ufawidu amri illallah innallah basir bin ibad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli